Hello dan assalamualaikum semua. Nama saya Akif Iskandar. Hari ini saya akan tunjukkan mikrofon baru daripada Mauno, iaitu Mauno PD200X. Dalam kotak ini mempunyai buku manual mikrofon Mauno PD200X, kabel USB-C dan boom arm. Mic ini mempunyai dua jenis connection, iaitu melalui USB-C ataupun XLR. Mikrofon ini sangat sesuai untuk gaming, podcast, video creation dan voice over. Mikrofon ini mempunyai banyak features seperti anti-shock, anti-pop, 2-in-1 digital knob, programmable RGB, One Key Mute dan USB-C and XLR connectivity. Mikrofon ini juga mempunyai polar pattern. Mauno juga mempunyai software sendiri, iaitu Mauno Link. Dalam software tersebut, kita dapat setting gain, headphone volume, equalizer dan RGB. Kalau korang teringin nak dengar sound mikrofon ni macam mana, sepanjang video ni Akif menggunakan mikrofon Mauno PD200X. Korang nak beli mikrofon ini, tekan link dekat description di bawah.